Salam sejahtera dan salam perpaduan. Terima kasih kerana memilih channel ini. Jangan lupa tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti info terkini. Individu yang didapati bersalah membunuh penyanyi era 90-an Along Spoon iaitu Muhammad Yaakob Demyati dibebaskan daripada penjara Kajang pada Khamis selepas Mahkamah Persekutuan memindah hukuman penjara seumur hidup kepada 33 tahun. Perkara itu disahkan Peguam Cheng Muji Cheno yang memberitahu pembebasan itu dibuat selepas menolak cuti umum sepanjang 23 tahun tertuduh dipenjarakan. Insya Allah dia bebas hari ini, 33 tahun penjara dari tarik tangkap pada 4 Januari 2000. 1/3 daripada cuti dan lain-lain bermakna dia sudah menjalani hukuman penjara 33 tahun, katanya. Sebelum ini Mahkamah Persekutuan memindah hukuman penjara seumur hidup kepada pemenjaraan 33 tahun terhadap bekas anggota polis itu. Terdahulu seramai 12 banduan termasuk Yaakob terlepas daripada hukuman mati atau penjara sepanjang hayat selepas mahkamah tertinggi itu menukarkannya kepada penjara 30 tahun dan ke atas serta sebatan. Yaakob turut terlepas hukuman sebatan atas faktor usia kerana berumur lebih 50 tahun. Mengikut pertuduhan, Muhammad Yaakob yang merupakan anggota cawangan pengawal pengiring ibu pejabat polis kontijen IPK Kuala Lumpur didakwa membunuh Saibim Malik 19 tahun di tepi jalan di kilometer 28 Jalan Kuala Kelawang Genting Peras Jelebu jam 1 pagi 26 Disember 1999. Along Spoon yang popular dengan lagu Rindu Serindu-rindunya dilaporkan hilang pada 25 Disember 1999 sebelum polis menemui rangka manusia yang diikat dalam guni di lereng bukit di Jalan Kuala Kelawang pada 6 Januari 2000. Pada 2 November 2010, Mahkamah Persekutuan menolak rayuan akhir dibuat Yaakob dan mengekalkan hukuman gantung sampai mati terhadapnya. Bagaimanapun hukuman itu diringankan kepada penjara seumur hidup selepas lembaga pengampunan membenarkan petisyen rayuannya.